Gitu sini. Diagram line shows the function f. And now state the codomain of function f. Codomain apa? Masuk uti ke rekod. Cik, tangan masuk-masuk ini. Cik, ni suara benda rekod ke? Ya, suara masuk. Bulu badan dia masuk. Now, codomain apa codomain? Codomain. Image je. Image. Kalau domain? Domain objek. Objek. Domain adalah op. Objek. Kan? So, sini mana objek? Sinilah domain kan? Sini apa? Codomain. Op. Eh, domain lah. Ini adalah codomain. Ini adalah E. Image ni lah. Op. Objek. Faham? Haa. Alright, so kalau dia minta state the codomain. Codomain maksudnya yang dalam ni lah. 4, 6, 12. Kan? Semua dalam ni tau. Kalau range pun 4, 6, 12. Tapi range yang kena saja, yang bersambung je. Faham? So kalau determine the codomain ni, buat apa? Cuba kalau sini M macam tu. Ni 4, M, 12? Dia takkan begitu lah. Dia tu ni. Buat apa? Letak braces. So 4, 6, 12. Okay. Okay ni. Faham lah? Mana domain, mana codomain lah. Next, determine the value of M. Itu sini. Ni 2. 4. So macam, maksudnya dia punya, kalau dia minta dia punya function notation dia apa sini? Dia punya formula dia. Formula dia. X plus fx dia apa? Ah, fx plus fx equals apa? Cos 2. X plus 1. X plus 1. X plus 1. X plus 1. Mana you semua manjang dulu x plus 1. So kalau x plus 1 ni, x tu 2. 2 campur tu dapat 3, mana boleh tak jalan. Yeah, x plus 2. Kalau x plus 2. Okey, 2 campur 2. 2 campur 2 4 kan? Okey betul. 2. Tengok ni, 6 okay, campur 2 12 tak boleh. Ah, ini x power 2 x square. Okey, kalau x square 2 kuasa 2 4. Okey, logik. 6 kuasa 2 36 maksud 12. Times 2 times 2 apa dia? Times 2 lah, so 2x lah. So ni function notation eh. Tapi dia nak m. So m ni apa dia? 3 lah. 3 lah. Tak ada kerja pun tulis je m dengan t. Ni kalau logik je. Ya, maka pun 2 je. 2 2 je. Dah. Pandai.